Generasi muda perlu menjadi ejen perubahan dalam membendung gejala rasuah. Pengarah Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Terengganu, Syed Yaman berkata, golongan belia mempunyai daya pemikiran dan perspektif berbeza dalam menangani isu semasa, termasuk rasuah. Menurut Syed, pihaknya akan berkolaborasi dengan pasukan Rasuah Busters bagi memastikan segala maklumat dapat disalurkan sehingga ke akar umbi. Okey, dari segi Jabatan Penerangan, seperti mana yang telah kita ketahui, antara jabatan, fungsi jabatan ini untuk memberi pendedahkan kepada mereka, maklumat-maklumat yang berguna kepada ataupun dasar-dasar kerajaan kepada mereka. Yang ini adalah salah satu daripada program yang kita boleh ketengahkan melalui apa ni Jabatan Penerangan dan melalui aktiviti-aktiviti Jabatan Penerangan, seperti mana aktiviti yang melibatkan Jabatan Penerangan ialah aktiviti paklimat kepada publik berkenaan apa-apa isu, termasuk dari isu ini, isu apa ni rasuah. Denda RM284.2 juta. Dia didapati bersalah atas 32 tuduhan salah guna kedudukan, mengemukakan tuntutan palsu serta 64 tuduhan pengubahan wang haram 11 tahun lepas. Saksikan paparan ini. Hakim Mahkamah Session Kuala Lumpur, Kamarudin Kamsun menjatuhkan hukuman itu terhadap Othman 64 tahun selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan nasabah di akhir kes pembelaan. Bagaimanapun, mahkamah membenarkan permohonan peguam tertuduh untuk menangguhkan pelaksanaan hukuman denda dan penjara sehingga proses rayuan selesai. Hakim juga menetapkan syarat wang jaminan ditambah RM300,000 dengan seorang penjamin. Osman dituduh melakukan kesalahan ini di beberapa lokasi berbeza, antaranya RHB Bank Cawangan Presin 8 Putrajaya, Menara Maybank Jalan Tun Perak dan Maybank Jalan Raja. Friends of SPRM bersama membongkar rasuah. Bekas Setiausaha Bahagian Keuangan Kementerian Belia dan Sukan, Othman Arshad dijatuhi hukuman penjara 15 tahun serta denda RM284.2 juta. Dia didapati bersalah atas 32 tuduhan salah guna kedudukan, mengemukakan tuntutan palsu serta 64 tuduhan pengubahan wang haram 11 tahun lepas. Saksikan paparan ini. Hakim Mahkamah Session Kuala Lumpur, Kamarudin Kamsun menjatuhkan hukuman itu terhadap Othman 64 tahun selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan nasabah di akhir kes pembelaan. Bagaimanapun, mahkamah membenarkan permohonan peguam tertuduh untuk menangguhkan pelaksanaan hukuman denda dan penjara sehingga proses rayuan selesai. Hakim juga menetapkan syarat wang jaminan ditambah RM300,000 dengan seorang penjamin. Osman dituduh melakukan kesalahan ini di beberapa lokasi berbeza, antaranya RHB Bank Cawangan Presin 8 Putrajaya, Menara Maybank Jalan Tun Perak dan Maybank Jalan Raja. Friends of SPRM bersama membongkar rasuah. Bekas Setiausaha Bahagian Keuangan Kementerian Belia dan Sukan, Othman Arshad dijatuhi hukuman penjara 15 tahun serta denda 200